Okay guys, today kita nak pergi Albany Sepang Gold Coast. So ada lama dah tak jalan jalan. So hari ni sekarang kita nak gerak. Okay, bye. Albany Sepang Gold Coast. So kita orang nak check in. Jom. Let's go guys. Hai. Terus melangkah, melupakan, melahap di perhatikan si
Thank you.
two-step. Kosong dah kosong. Kosong dah kosong.